Before you watch this video about Chapter 10 Science KSSM Chemical in Medicine and Health, you may download the exercise in a Google Drive provided. I already attached a link. You may download all the exercise. So at the same time, when you listen to this video, you can write down some notes and do all the exercise given. Okay, next. So in this video, I will continue about Chapter 10 Science KSSM Part 2, which is free radical. So before we go into Part 2 free radical, now let's look at this few questions. The first question, why vitamin C is important in our daily life? For your information, vitamin C, we also call it as ascorbic acid. Ascorbic acid is a type of antioxidant. Antioxidant is good for our health. So we must consume a lot of vitamin C to maintain a good health. And then next, why the effect of free radical? For information, free radical is something that will damage our cells. It's bad for our body. And then, so I will talk more detail about free radical in the next slide. So the last question is how to slow down oxidation process. Okay, so pernahkah anda bila anda cut apple into a few slices and then anda biarkan dia selama 15 minit ataupun hingga 30 minit, apakah yang akan berlaku kepada apple tersebut? Apple tersebut akan menjadi warna apple tersebut akan menjadi perangkan, betul tak? Kenapa proses ini berlaku? Proses ini kita panggil sebagai oxidation. Dan anda pernah belajar apakah itu oxidation process? Oxidation is a chemical reaction in which a substance loses one electron in the reaction. So oxidation process ini, macam mana kita mau slow down oxidation process, iaitu kalau anda cut the apple into slice, macam mana anda mau elakkan dia daripada bertukar menjadi perang dengan senang? So kita akan belajar dalam part 3 nanti, iaitu antioxidant. So this is Chapter 10 Chemical in Medicine and Health Part 2 Free Radical. So free radical. So now look at free radical. So what's the definition for free radical? Free radical are atoms or molecules that let one electron, which make the atoms or molecule unstable, reactive, and tend to attack other atom or molecule. And then as you can see here, this one, a stable molecule, it have 8 electron in the outer cell. Maksudnya yang di sini dia ada 8 electron valence dalam petala yang luas sekali. So it have already achieved a stable octet electron arrangement. But for free radical, as you can see here, for the outer cell we only have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. We only have 7 valence electron, and then there is a missing electron here. That's why free radical it have left 1 electron. Maksudnya dia hilang, tak cukup 1 electron. Tak cukup 1 electron ini will make the atom become unstable and very reactive. Dia tak cukup 1 electron, dia akan jadi sangat unstable dan reactive. So dia akan attack other atom or molecule untuk dapatkan electron tersebut. So secara general, free radical ini adalah satu benda yang tidak bagus kepada kesihatan kita, because it will damage cell and core units. Okay, so free radical can damage our DNA structure by removing electron from molecule that build DNA. So bila kita cakap tentang free radical, iaitu free radical ada satu benda yang tidak baik dan ia akan menjejaskan, akan membawa damage kepada DNA structure kita. So terdapat 2 faktor yang akan menghasilkan free radical, iaitu internal factor, iaitu dalam badan kita sendiri, dan external factor, iaitu di luar badan, iaitu persekitaran, external factor. So kita akan pelajari secara detail dalam slide yang akan datang. So tengok, the oxidation process, seperti yang saya cakap tadi, oxidation process is a chemical reaction in which a substance donate 1 electron or loses 1 electron in its reaction. So oxidation process maksudnya dia akan demak elektron. Okay. Dan untuk pengetahuan anda, setiap hari dalam badan kita akan occur oxidation process. Oxidation process maksudnya dalam badan kita ada oxidation process di mana badan kita
akan mengalami oxidation process dan satu elektron telah hilang dan menghasilkan free radical ini. So bila free radical ini dihasilkan, satu free radical ini dihasilkan, dia akan trigger a chain reaction untuk to produce more free radical. Maksudnya bila satu free radical dihasilkan, dia akan ada satu chain reaction berangkai-rangkai untuk menghasilkan lebih banyak free radical. So, anda boleh refer di sini, dalam chain reaction terdapat 3 proses, iaitu initiation. Okay. Apabila pancaran matahari yang ada UV light, ini dia akan split untuk jadi 2 free radical yang berbeza, iaitu free radical A and free radical B. Free radical A dan B ini dia akan mengalami propagation untuk menghasilkan lebih banyak free radical yang berlainan. So, for example, sini ada free radical A, dia akan A combine dengan C dan menghasilkan radical D. Dan radical D ini dia akan propagate lagi. D bertindak balas dengan E dan menghasilkan free radical F dan seterusnya. So, chain reaction ini akan menghasilkan banyak-banyak free radical, iaitu free radical A, free radical B, free radical D, free radical F dan seterusnya. So, chain reaction ini dia akan menghasilkan banyak free radical yang tidak baik untuk kesihatan kita. So, bagaimana untuk how to stop a chain reaction? This is end by termination. Maksudnya, dua free radical F maksudnya satu free radical F dan satu free radical G, bila mereka combine menjadi Fg, barulah chain reaction ini habis, berhenti. So this is all about chain reaction of free radical. So next, okay, as I mentioned before, free radical ini dia charge cukup satu electron. It have 1 unpaired electron here. It only has 7 valence electron in its outer shell. So, it is unstable and very reactive. So, dia akan dapatkan satu elektron daripada atom lain. So bagaimana kita mau selesaikan masalah ini? Okay. Kita boleh makan makanan yang mempunyai kandungan antioksidan yang tinggi seperti vitamin C and then beta carotene. As I mentioned before, vitamin C also known as ascorbic acid. Dua contoh vitamin C, dua contoh makanan yang mempunyai vitamin C ialah citrus fruit dan juga berry seperti strawberry. And then beta carotene, anda boleh tengok di sini carrots, C-A-R-O-T, maksudnya salah satu contoh ialah carrot dan juga mangoes. So dua jenis ini iaitu vitamin C dan beta carotene ini mempunyai kandungan antioksidan yang tinggi. So, actually, untuk pengetahuan anda, badan kita sendirinya boleh menghasilkan antioksidan. But when we are growing older, badan kita tidak dapat menghasilkan antioksidan yang cukup untuk react with this free radical to produce a stable compound so that our health will not be affected. So, apakah kegunaan antioksidan ini terhadap free radical? So, antioksidan ini dia akan mendemah satu elektron kepada free radical ini, so that free radical ini dia ada semua pair elektron, maksudnya dia ada 8 elektron valence di dalam petala yang terluas sekali. So bila free radical ini dapat satu elektron daripada antioksidan, dia akan menjadi stabil. So in another word, antioxidant will react with free radical by donating 1 electron to form a more stable compound to end so that free radical will not cause any effect on our body. So that is why kita perlu mengambil makanan yang mempunyai kandungan antioksidan yang tinggi seperti ini. So kita mesti banyak makan buah-buahan dan juga sayur-sayuran. So external factor that produce free radical and attack the cell of the human body include UV light, so kenapa tomato yang disimpan selama 1 minggu ataupun 2 minggu dia akan menjadi rosak dan juga besi ini bila dia disimpan exposed to air, kenapa dia akan menjadi karat? Ini semua disebabkan free radical. So nampaknya free radical ini akan membawa banyak kesan
adalah tidak baik untuk kesihatan kita. So formation of free radical, you may look at the picture below. It can be external factor, UV light, ionizing radiation, smoke, air pollution, and also from internal factor, metabolism and inflammation. So, kenapa orang yang merokok ataupun bekerja di kilang mereka mempunyai risiko yang tinggi untuk mendapatkan penyakit seperti kanser dan sebagainya? Kerana bila asap rokok ini ataupun asap yang dihasilkan dari kilang, dia akan menyebabkan badan menghasilkan banyak free radical. So, bila sekiranya anda tidak makan makanan yang cukup kandungan dengan antioksidan, badan yang menghasilkan banyak free radical itu, dia akan menjejaskan kesihatan kita. So, pekerja yang bekerja di kilang sini, mereka yang suka merokok, mereka mempunyai risiko yang tinggi untuk mendapat kanser ataupun penyakit, because badan mereka menghasilkan banyak free radical. So, dalam kata yang lain, secara rumusnya free radical adalah satu yang tidak bagus untuk badan kita. Tetapi satu benda iaitu antioksidan, dia akan react with free radical ini untuk membentuk satu stable compound supaya kesihatan kita tidak jejas. So, bagaimana antioksidan ini react dengan free radical? Iaitu antioksidan akan demah satu elektron kepada free radical supaya free radical mempunyai susunan elektron yang stabil. So, effect of free radical on human body include carcinogenic substance that may cause mutation and cancer. Okay. So, for carcinogenic substance ini biasanya kita boleh didapati dalam rokok asap. Rokok asap memiliki banyak carcinogenic substance ini, dan bahan ini akan menyebabkan mutasi. Maksudnya, bila anda merokok asap itu, bila anda masuk ke dalam paru, dia akan menyebabkan badan menghasilkan banyak free radical. Dan mutasi juga akan berlaku. Mutasi berlaku di mana lebih banyak free radical akan dihasilkan lagi. Banyak-banyak free radical akan dihasilkan, dan seseorang itu akan mempunyai peluang yang tinggi untuk mendapat kanser. So, free radical ini secara rumus, dia memang secara ringkasnya dia memang tidak bagus untuk kesihatan. Next, it's called diseases such as cardiovascular disease and infertility. Infertility maksudnya it cannot produce offspring. Next, it will damage the kidney, livers, and lungs, and cause premature conditions such as wrinkles and grey hair. So, free radical ini kalau banyak dihasilkan di dalam badan, dia akan menjadikan kita contohnya menghasilkan rambut putih dan sebagainya. Okay, next, which of the following statement is true about the free radical? So, bila anda nampak free radical ini, maksudnya dia adalah satu yang tidak bagus untuk kesihatan kita. Free radical will damage our DNA structure. Bagaimana dia damage our DNA structure? By removing one electron from molecule that build DNA. So, free radical will tear electron. Maksudnya dia akan remove electron from human body cell and cause change in the structure of DNA, causing cell mutation, dan menyebabkan kita mempunyai risiko yang tinggi untuk mendapat kanser. So, the answer is A. Free radical has extra electron. The answer is wrong. You do not have enough electron in the valence cell. Next, free radical cause health problem among individuals. Describe how free radical are formed. So, bagaimana free radical ini dihasilkan? Free radical are formed from oxidation process. Okay, oxidation process maksudnya is a chemical reaction in which a substance loses one electron in a reaction. So, bila oxidation process ini berlaku, satu elektron telah didemah. So, dia akan menghasilkan free radical. Jadi, free radical ini dia akan tak cukup satu elektron. Do not have enough electron, making it unstable and very reactive. So, free radicals are formed from oxidation process that happen in the body due to internal and external factors. So, free radical ini boleh dihasilkan melalui dua faktor, iaitu internal factor dalam badan kita dan di luar badan kita external factor. Okay, step 2
factor of free radical formation, internal factors such as metabolism and inflammation, while external factors such as sunlight, the UV light, and cigarette smoke. So, kenapa orang yang sentiasa merokok dia akan memberi risiko yang lebih tinggi untuk mendapat kanser kerana penghasilan free radical dalam badan dia adalah lebih tinggi. Explain why free radical are not a problem for some individual but can cause health problem for other. Okay, kenapa free radical ini ada dihasilkan oleh semua orang melalui satu proses iaitu oxidation process, tapi sesetengah individu menghadapi masalah tetapi sesetengah individu tidak menghadapi masalah untuk kesihatan. Kerana untuk kebanyakan orang, the free radical formed naturally due to internal factor usually are stabilized by antioxidant substance from the food intake. Okey, jadi saya sudah kata antioxidant ini dia adalah bagus untuk kesihatan kerana dia boleh react with free radical to form a more stable compound. So, antioxidant ini sebenarnya badan kita boleh hasil secara sendiri ataupun kita boleh ambil melalui pemakanan sendiri, iaitu daripada sayur-sayuran ataupun buah-buahan yang mempunyai kandungan antioxidant yang tinggi. So, free radical yang dihasilkan oleh badan kita biasanya akan destabilize oleh antioxidant ini. Tetapi, for individuals who are exposed to external factor in excess, such as cigarette smoke or factory smoke, okay. Tetapi, sesetengah individu sekiranya mereka bekerja di kilang ataupun mereka mempunyai seseorang yang sentiasa merokok, many free radical will be formed and cannot be stabilized by the antioxidant substance from food. Okay. Sekiranya mereka sentiasa merokok ataupun bekerja di kilang, banyak free radical akan dihasilkan oleh badan mereka. So, kalau badan kita ada banyak free radical, kita akan mempunyai risiko yang tinggi untuk mengalami kanser. Dan free radical ini yang banyak tidak dapat destabilize by the antioxidant substance from food. Okay, therefore, it can cause health problem due to the presence of additional free radical in the body. Next. Let's look at part 3, antioxidant. Antioxidant memberi satu yang bagus untuk kesihatan kita. Biasanya boleh dijumpai di dalam buah-buahan dan juga sayur-sayuran. So, apakah itu antioxidant substance? Antioxidant are chemical substance that are needed by our body to slow down or to stop the oxidation process. As I mentioned before, badan kita sentiasa mengalami oxidation process dan menghasilkan free radical. Kerana dalam oxidation process, satu elektron akan didemar dan badan kita akan menghasilkan free radical. Jadi, kita perlulah benda seperti antioxidant ini kerana antioxidant ini dia boleh slow down or stop the oxidation process. Dan kita boleh panggil antioxidant substance ini sebagai defensive line against disease. Kenapa? Kenapa kita panggil sebagai defensive line against disease? Kerana antioxidant ini dia akan react with free radical untuk menghasilkan satu compound yang stable supaya kita tidak akan mempunyai sebarang masalah kesihatan. So, terdapat beberapa jenis antioxidant substance di sini iaitu beta-carotene, vitamin C, vitamin E, lutein, and lycopene. Tengok yang pertama, beta-carotene. Okay, anda boleh tengok sini, C-A-R-O-T, carotene. Sama spelling seperti carrot. So, salah satu contoh ya carrot. Okay, beta-carotene ini biasanya boleh dijumpai dalam makanan-makanan yang berwarna merah, kuning dan juga orange. So, contoh-contoh ialah sweet potato. Okay, next, vitamin C. Seperti yang saya sudah beritahu dan cakap banyak kali, vitamin C juga boleh dikenali sebagai ascorbic acid. Ascorbic acid ini dia merupakan satu water soluble vitamin. Untuk pengetahuan anda, vitamin kita ada beberapa jenis seperti vitamin A, vitamin B, vitamin C, vitamin D, vitamin E dan vitamin K. Dan vitamin ada iaitu A, D, E, K ialah larut dalam lemak, iaitu fat soluble vitamin. But for vitamin C is water soluble vitamin. So ini vitamin C dia adalah water soluble. So anda boleh cari di pasaran seperti vitamin C dalam bentuk tablet di mana anda boleh dissolve in water. Okay, nama bagi vitamin C kita juga panggil sebagai ascorbic acid, ingatlah. So, contoh-contoh
vitamin C kita boleh dijumpa di dalam kiwi fruit, strawberry, and also grape pepper. Dan banyak lagi. Vitamin C ini penting kerana dia memberi kandungan antioksidan yang tinggi. Next, vitamin E ataupun kita panggil sebagai alpha tocopherol. Okey, vitamin E seperti yang saya dah bagi tahu, vitamin E merupakan satu fat soluble vitamin. So dia biasanya boleh didapati di dalam minyak seperti minyak jagung dan minyak sawit. Okay, lutein ini dia baik kepada mata kita. It's good for our eyes. So contoh-contoh ialah ini brokoli. The last one is lycopene. Lycopene merupakan satu antioxidant substance yang dapat dijumpai dalam buah-buahan seperti papaya dan juga watermelon. So anda perlu tahu terdapat 5 jenis antioxidant substance ini, iaitu beta carotene, vitamin C, vitamin E, lutein, and lycopene. Next, mari kita tengok factor affecting food oxidation. Okay, pernahkah anda cut the apple slice, then after when you put it there for 15 to 30 minutes, what will happen to the apple? If you left there for 30 minutes or 15 to 30 minutes, you will observe that the appearance, the surface of the apple slice, it will turn into brown color. Why? Kenapa ada warna merah di sini? Biasanya sekiranya anda biarkan dia di sana saja. Kerana when food are exposed to air, oxidation occur. So in general, oxidation occur when food are exposed to air. So, warna dia akan bertukar menjadi perang kerana satu proses yang kita panggil sebagai oxidation. Kerana surface apple ini dia telah terdedah kepada udara di sekeliling. Apabila terdedah kepada udara di sekeliling, oxygen will enter into the cell in the body. Oksigen di udara ini dia akan meresap masuk ke dalam sel di dalam apple. Dan dalam apple ini kita ada satu enzim yang kita panggil sebagai enzim polyphenol oxidase. Okay, so inside the apple here we have one enzyme, we call it as enzyme polyphenol oxidase. And the oxygen in the air, in the surrounding, when it is entered into the cell in the apple, it will react with this enzyme polyphenol oxidase, and it will produce one product. And the compound is brown in color. That's why you can observe here, after oxidation, the surface of the apple will change into brown color. So, contoh-contoh lain yang anda boleh tengok yang mengalami oxidation, warna dia akan bertukar menjadi perang, iaitu banana. So, how can the oxidation process in fruit be slowed down? So, contohnya, bila anda cut the apple into slice, macam mana kamu mau slow down the process of oxidation? Macam mana kamu mau elakkan daripada apple itu bertukar menjadi warna perang dengan mudah, dengan cepat? So, the answer here is you can use the solution that contain antioxidant. Ataupun dalam kata lain, you can lowering the pH of the apple surface so that it can help to slow down the oxidation process. So bila anda makan apple, and you cut the apple into slice, you may put the apple into the acidic water such as lemon juice or lime juice. Lowering the pH can slow down the oxidation process. Remember, lowering the pH can slow down the oxidation process. So you may dip the apple slice into the lemon juice or lime juice, so that is the surface of the apple, it will not appear as brown color immediately, easily. So as for your information, lemon juice also contain antioxidant. So I repeat, solution that contain antioxidant, or in another word, lowering the pH of the apple surface can help to slow down the oxidation process. So next time, kalau anda tak mahu apple itu senang ataupun mudah bertukar warna menjadi perang, anda boleh rendam apple slice itu ke dalam lemon juice, iaitu yang mempunyai acidic property, supaya oxidation process tidak akan berlaku dengan cepat. Sedikit point lagi, iaitu yang cuma solution yang acidic boleh slow down the oxidation process, tapi yang alkaline solution dia tidak dapat slow down the oxidation process. It means alkaline solution cannot prevent the oxidation from occur. For example, the baking soda that you can find in your kitchen, it cannot slow down the process
of oxidation. Yeah, remember, it's only acidic solution can lower down the oxidation process. So now let's look at this question. How are antioxidant substance helpful in maintaining a healthy body? So bagaimana antioksidan boleh mengekalkan kesihatan kita? Antioksidan ini dia akan mendemas satu elektron kepada free radical, as I mentioned before. So answer is that antioxidant substance have the ability to stabilize the effect of free radical by filling anti-electron in free radical. Next, what is meant by antioxidant? Apakah yang dimaksudkan antioxidant? Antioxidant are chemical substances that are needed by our body to slow down or to stop the oxidation process. Slow down the oxidation process maksudnya kita tidak mahu badan kita menghasilkan terlalu banyak free radical. Macam mana? By react with free radical to form a more stable compound. Next, explain the role of antioxidant in the human body. Kenapa kita perlu makan makanan, buah-buahan dan sayur-sayuran yang memiliki kandungan antioksidan yang tinggi? Apakah kegunaannya? Okay, antioxidant can protect body cells from free radical damage and regarded as defensive line against disease. Kerana dia boleh melindungi badan kita supaya tidak mengalami cell damage. Okay, give 3 types of antioxidant and their natural resources. Okay, as I showed you before, there are 5 types of antioxidant substance: beta-carotene, vitamin C, lycopene, lutein, and also vitamin E. So you just have to memorize 3 of it. So I choose beta-carotene. Okay, carotene here means it has one of the example is carrot. Beta-carotene is an antioxidant substance that can be found in carrots and in mangoes. And then for vitamin C is a vitamin-soluble vitamin. It is also known as ascorbic acid, water-soluble vitamin that can be found in strawberry and green pepper. Next, lycopene is an antioxidant substance which is commonly found in papaya and watermelon. Okay, next, part 4, health product. Okay, dalam pasaran ataupun di dalam shopping mall, anda akan menjumpa banyak health product. So salah satu contoh ialah di sini, vitamin C. Health product, apakah maksud health product? Health product ini dalamnya dia ada active ingredient. Apa maksud active ingredient? Active ingredient is a specific component of a product that have effect on the cure or prevention of disease. So bila saya cakap tentang active ingredient dalam health product, maksudnya it can cure or prevention of disease. Maksudnya dia menyembuh penyakit tersebut. Dia ada sifat untuk menyembuh balik, membaik pulih, menyembuh disease tersebut. So active ingredient contohnya di dalam vitamin C ataupun vitamin C yang kita beli di Watson ataupun Guardian. Active ingredient dia di dalamnya ada vitamin C ataupun ascorbic acid. Apakah purpose vitamin C ataupun ascorbic acid ini? Purpose dia ialah digunakan sebagai antioksidan. Seperti yang saya bagi tahu banyak kali, antioksidan ini baik kepada kesihatan kita kerana dia akan bertindak balas dengan free radical dengan mendemas satu elektron ke badannya untuk membentuk satu compound yang lebih stable supaya kita boleh mengekalkan kesihatan yang baik. So, look at this one. Active ingredient usually perform same function within each product brand. Contohnya, ini merupakan Johnson brand vitamin C yang berbeza. Okay, dalam kedua-dua ini mengandungi vitamin C iaitu ascorbic acid yang digunakan sebagai antioksidan. So, AI iaitu active ingredient usually perform same function within each product brand. So, maksudnya walaupun blend dia berlainan, tetapi active ingredient dalamnya adalah sama. So, mereka akan perform the same function, iaitu perform the same function as antioxidant. So, ingat, walaupun blend jenama dia berbeza, tetapi kandungan active ingredient adalah sama, iaitu vitamin C, ascorbic acid. So, dia digunakan untuk function yang sama sebagai antioksidan. So, dalam satu health product, kita ada active ingredient. At the same time, we also have inactive ingredient. So, seperti yang saya bagi tahu tadi, active ingredient ini dia ada effect on the cure and prevention of disease. Tapi inactive ingredient dia tidak ada effect on the cure or prevention of disease. So, kenapa kita juga perlu inactive ingredient dalam health product? Kerana contohnya preservative. Kenapa kita perlu ini?
Bayangkan, orange yang anda beli, dia cuma tahan selama 1 minggu ataupun 2 minggu saja kan. Tetapi bila orange itu dia dijadi vitamin C tablet, kita perlu add in preservatives iaitu sebagai inactive ingredient. Inactive ingredient ini dia tidak ada effect on the cure or prevention of disease. Kita perlu tambah preservative ini juga so that it can last for a long period. That means you can store it for a long period like 1 year or 2 years. So that's why inactive ingredient dia juga sangat penting. So dalam health product ini dia mungkin mempunyai lebih daripada satu active ingredient dan pada masa yang sama dia juga mengandungi inactive ingredient. So next, inactive ingredient sebagai flavoring. Contohnya ubat-ubat yang sentiasa berperisa pahit kan. Kalau budak-budak ataupun kanak-kanak tidak suka, inactive ingredient telah ditambah iaitu flavoring. Contohnya orange flavor ditambah supaya budak-budak lebih suka. Ataupun inactive ingredient ditambah so that badan kita dapat absorb the medication more effectively. So this is the active ingredient and inactive ingredient. Remember, active ingredient usually perform same function within each product brand. Remember? Next, so the use of health product. Okay, terdapat beberapa kegunaan health product ini iaitu to treat disease and to maintain our health. Untuk mengekalkan kesihatan yang baik, normal growth and prevent disease and improve quality of life. Okay, contohnya health product fiber. Contohnya ada budak-budak yang tak suka makan sayur. Okay, so ada health product yang fiber di mana yang boleh digunakan untuk mix with water and drink by the children. Kalaulah budak-budak tersebut tidak suka makan sayur, so fiber ini merupakan salah satu health product. So that the children can normal growth and prevent disease. Next, look at this question. Which of the following statement is true about active ingredient in a product? So, as I mentioned before, active ingredient dia ada efek yang dapat membaik boleh satu penyakit. So, the answer is very straightforward. It have the effect to cure or prevent disease. So, look at the statement A here. There is only one active ingredient in health product. Okay, jawapannya salah kerana dalam satu health product dia mungkin mengandungi lebih daripada satu active ingredient dan pada masa yang sama dia juga mengandungi inactive ingredient seperti preservative supaya health product itu boleh disimpan untuk tempoh masa yang. Okay, next. Why is use of health product increasing in society? Kenapa kegunaan health product ini semakin meningkat dalam kalangan masyarakat? The answer is B. Influence or advertising and testimonial on the benefit of health product. So, bila anda pergi ke shopping mall ataupun di mana-mana pasar malam, anda mungkin pernah tengok ataupun nampak orang yang menjual health product ini dengan testimonial mereka ataupun advertising di dalam social media. So masyarakat mereka mudah terjejas. So, mereka akan makan health product ini. So, the answer yang paling sesuai ialah B. So, that is all about chapter 10, traditional medicine, modern medicine and complementary medicine, and part 2 free radical, part 3 antioxidant, and then part 4 health product. So saya harap anda boleh faham dan pada masa yang sama anda juga boleh download the exercise from the Google Drive. I already attached a link. You may try all the exercise in the Google Drive given. So remember to study consistently. So that's all from me. Thank you.